semua. Assalamualaikum. Welcome back to my channel. Macam yang korang baca kat title, hari ni Farzana nak buat vlog Farzana pergi cucuk second dose. And Farzana rasa macam berdebar sebab ramai yang kata yang second dose tu dia macam rasa macam demam-demam, penat-penat. Farzana rasa tak lah. So, for the bag ni, oh and mask. So, first kita pakai balm. Masuk guys.
kali ni. Don't forget to like, comment, share and subscribe. And I'll see you guys.